Okay, saya dengan nama jawa ID secara lokal, ya. Di dengan nama jawa jenaru apa pusat ya permainan template itu saat ini sama, no. Pusat for template itu saat ini juga season sama. Nampak tak kalau jenaru apa CDU CDMO content delivery nama aku pun tunggu bilang cegi, no. Enak dengan lawi lo jenaru apa browser tu cukup pun lah, no. Pun video jenaru apa tu dia mama bau, enak nak cegi tahu dulu, no. Mesti lo tu dia mama jenaru bau ini Malaysia, BOOT STI STRAP booster for lo anda ini anda kau lain me, dah suruh jenaru booster for wasai kau awal ni me, kenali sah. Di booster for wasai macam orang ni punya nak ku dong, jadi jenaru sedar lah macam pertama ni aja CDM dong me, dong ku, nak dengan mana, na biar pre-combine booster ku dong me, jauh nak dengan aja jenaru apa, pre-combine booster ku dong me, di dengan aja mesuhi booster for we. CDM, kena deliver na wakar ni atau view apa orang piar, mana? Oh, internet lah, sulit. Why? Okay, get yau biar malah booster food channel ni, mana? Channel ni yau biar mana booster food sah. Kalau nampak dekat channel wah, ada si muda ada view, malah ada booster food ya, documentation ni ada cerita tuah, mana? Abi na, documentation ni ada cerita tuah biar channel wah. Get him started piar wallet, sulit. Getting started apa aku, na. Kalau booster food jono ciri ada ni ni dia, starter template ni dia tu biasa. Dah lah jono betul aku ada dua macam, na. Kalau booster food ciri macam tu jono custom apa biasa lah. Atau CDN contact delivery ni awak ciri macam tu jono max ciri, na. Balu leh tu siya tu asuhin jono di link tu, na. Siya link, jadi security tu asuhin tu jiwa GX, tadaroh GS, biar. Booster dom mana GX ya tu? Enak jauh dia lawi atau secret atau siapa atau soal malah teacher nabi copy teacher kulai me, pih, waston tu, jono ini tengah nama di sokai project mana, STRD, starter template, TMP, template tu pih video, ayam mama jono di link latih bilai, semua kulai link mana, semua kulai link dia latih bilai, apa ni nasi udah dibayar, jono macai dah, mesir udah jalan lagi jalan mahu. Macam ini juga ada kau, biar malay integrate ada kau, malay ada kau dia, na. Kalau dah ni jenuh kan belu, dah ni jenuh percaya dah biar macam ni, na. Okay, di TV jenuh belum, na. Link gula, biar jauh Java script file ni gua, macam Java script tu define ni, okay, na. Jauh kau beli tu cek gula ni, biar lah dia, poli dia malah dia Java script file lah teka, na. Java script file ni alu, jauh belu ada ceri pani, na. Jauh tu cek percaya dia, macam ni ya, na. Jauh tu kunci dia ni ni, na. Jangan orang ni ayam nolup pihak lain dah, me. Okay, balik pihak awak, jangan semua pihak lain. Miawar, control saya. Okay, miawar. Pihak China dah lihat, dia ni DT lihat, elu lihat pihak China. Biar jangan malah integrity ye, naga jangan attribute nak kuku pihak me, na. Crocs origin, sahaja dia ni pihak me. Biar jangan malah lah, biar integrity ye, biar Crocs origin so attribute nak kuku jangan pihak lain me. Ya, na. Tahu dah booster food jono ruah pihak ni tunggu dua le. Oh, dah ni tunggu dua luar cia. CDM, contact delivery nama kah ni tunggu dua luar cia. Kalau tak ke, lupa pihak lama pihak jono dia orang tua lila cia orang mah H1 sebijo. I am using BOOT STI booster via view contact delivery nama kah le, na. Kalau sebijo jono mah cia laluan jila me browser Google Chrome browser le, na. Nah, so ini kerana ini sahaja dua di kuantum delivery nama kami di semua host itu lanchi itu, na. Kerana ini sahaja, me. Dia jono define dong file lanchi, na. Ya, awal ni. Ama I'm using booster via CDM, so you know. Aku dah booster cemi bila, na. Atau cemi dah ni macam cemi dah ni bahagia lalu jono di live share file itu kena komen pihak lah, na. Komen pihak itu malah refresh lagi lah. Which often host the dua jalan internet cheat hawa lure dia jalan CDN tolong ni kota deliver na word tolong na ni ni ajaran na okay tolong na ni mah tolong na ni bahasa kuah okay na tu jono ruah booster food cheat dah ni lepjat na si ni eh bahpi lule tu jono cila cici lah me malay anda pihak kau me tapi tu jono ruah di youtuali ya lah wah selong youtuali ya na biar cek ni bi, aku rasa ni ti dah lah, na, kalau ti boleh ti dah jauh di lalu lain ni, pada entah ko di mana lagi lor, sebut saya kelas pi deh, kelas mah, lagi, apa yang mana tu, PG mah,
class ku task kala bai thane ma no task pi an bion primary lu pyaung lai me takay lai pyaung lai soin da booster chei mi le ba no ma pyaung lai no booster chei mi task primary takay lu jaw wa ma la bai task ku tsd task sc on task ku jaw war nig 1 in lu pyaung chin le du ma task 1 in pyaung wa le no na da booster chei mi le ba da ro cdn content delivery network ku network ku atong pyu pi lo booster chei de di le no online ma mai sui website de tin no di ni tong tin le nama offline masa ada je, no, oh, amir dah hou saya mampu ni awal ni, amir dah jenar dua, oh, online ni dah tu terus down ni, ni, na, terus down biar jauh down ni lupa, na, terus biar konten delivery na wakat sini, rumah pas emplan lagi lelai down, na, bo, alu mampu piah tu jauh, na, tengah dah jaya, offline macam jauh down, internet cerita dia mampu beli lalu yang lupa, na.